Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syahbudin. Terima kasih kerana anda berada di channel saya Syahbudin Ahmad. Dan hari ini saya nak react untuk satu isu yang menarik tapi sebelum itu anda tekan butang subscribe di bawah. Jika anda telah tekan butang berkenaan, saya mengucapkan ribuan terima kasih kerana anda telah tekan butang subscribe berkenaan. Tapi jika belum, tekan butang itu. So hari ini kita nak react untuk satu video Uh, sebenarnya, video saya sendiri juga sebenarnya. Hari ni, pagi tadi, ada seorang uh, pengguna Facebook. Dia telah post dekat satu Facebook dia dengan bersifat, saya tak pasti bersifat menghasut ke, bersifat tak puas hati. Saya rasa mungkin lebih kepada tak puas hatilah. Dia tak puas hati dengan saya lah. Jadi, dia uh, keluarkan satu kenyataan di uh, Facebook dia. Jom kita tengok. Apa kenyataan Facebook berkenaan? Dia kata daripada Muhammad Azmi. Katanya pemuda di bawah ini menghina kitab Sahih Al-Bukhari. Serta memfitnah Imam Al-Bukhari. Dia bagi tanda soal, tanda soal. Lepas tu dia bagi link. Saya ingat ini link penuh untuk video kot. Ya, ha, yeah. ini link penuh untuk video itu. Dia kata, saya tak kenal pemuda di bawah ini. Tetapi saya cabar dia jika dia berani dan benar untuk kemukakan kata-kata Imam Al-Bukhari yang menyebut hadis ini hadis yang daif, hadis ini adalah hadis yang bermasalah. Pada sisi kitab Sahih Bukhari, Imam Bukhari sendiri mengakui yang beliau memasukkan dalam kitab beliau hanya sah hadis yang sahih sahaja. Ma adkhaltu fi kitabil jami' illa ma sah. Tidaklah aku memasukkan dalam kitabku Sahih Bukhari kecuali hadis yang sahih sahaja. Taisir mustalah al-hadis. Oleh itu, ulama menjelaskan jikalau ada yang mengkritik dan berkata bahawa Imam Bukhari masukkan dalam kitab beliau hadis yang tidak sahih, maka kata-kata itu ditolak sama sekali kerana berlawanan dengan apa yang Imam Bukhari kata. Al-Hitah fi zikri sahih sitah. Semoga Allah memberkati kita dan menjauhi diri kita dari menfitnah mana-mana ulama'. So itu yang dia kata. Kemudian dia keluarkan satu video saya, dia kerat dia pakai video yang panjang. Tapi tak ada masalah sebab dia dah letakkan video uh, link untuk video panjang. Tak ada masalah. Saya tak ada tak kisah pun. Awak kerat tak ada masalah. Tapi apa yang dia kerat itu, bunyi dia macam mana? Kita nak tahu juga kan? Bunyi macam mana? Sahih al-Bukhari. Sahih al-Bukhari adalah buku sahih. Tapi sama ada taraf dia dengan Quran? Tak sama taraf dengan Al-Quran. Sehingga kan ada beberapa part di dalam buku Sahih Al-Bukhari perlu dinilai semula. Bukan perlu dinilai. Semula. Kadang Imam Bukhari sendiri sebut hadis ni hadis yang baif. Hadis ini adalah hadis yang uh, apa dia bermasalah. Dia sendiri sebut takkan kita nak pakai hadis tu. Okey, itu yang dikerat daripada video panjang saya. Tapi saya jujur jujur saya kata saya tak ada masalah dengan keratan berkenaan disebabkan uh, pada saya ia tidak bermasalah. Mungkin orang yang mendengar dia akan kata oh inilah yang dikatakan oleh uh, seorang pemuda yang tidak dikenali ini uh, dia sebutkan uh, penghinaan kepada al-imam Abu Al al-Bukhari rahimahullah tapi ini adalah jawapan saya ini adalah react saya daripada kenyataan yang dikeluarkan oleh Muhammad Azmi ni yang pertama dia kata pemuda ini menghina kitab sahih al-Bukhari di mana anda temui ucapan saya yang menghina sahih al-bukhari. Apakah salah apabila sebelum daripada saya sebut yang tadi tu sebenarnya saya sebut berkaitan tentang al-Quran adalah satu kitab yang tidak boleh dipertikaikan. Dalam kitab tu semuanya kita boleh ambil. Semuanya betul sahaja. Kita terima dan kita wajib terima. Selain daripada buku itu, kita masih kena nilai Walaupun buku ini sahih Al-Bukhari. Saya angkat saya Al-Bukhari. Saya kata, walaupun buku ini sahih Al-Bukhari. Saya kata begitu. Adakah anda mahu saya kata, sahih Al-Bukhari lebih baik, lebih tinggi daripada Al-Quran? Ataupun anda mahu saya kata, sahih Al-Bukhari setara dengan Al-Quran? Wa'iyadzubillah, saya pasti saya tidak akan menyebutkan tentang hal itu. Saya tidak akan kata sahih Al-Bukhari lebih tinggi daripada Al-Quran. Saya tak akan kata sahih al-Bukhari setaraf dengan al-Quran. Kerana sahih al-Bukhari adalah tulisan manusia yang masih boleh dibincangkan di dalamnya. Nanti kita akan sebutkan. Pun begitu saya tidak nafikan bahawa sahih Al Bukhari adalah yang terbaik. Yang kedua beliau berkata serta memfitnah al-Imam al-Bukhari. Tapi menariklah kawan ni, dia tulis setiap kenyataan tu dia tulis tanda soal. Ha, mungkin Orang kata lah. Saya dengar-dengar lah kan. Kalau nak pergi uh, mahkamah boleh lepas ni. Kalau kita letak tanda soal tu. Ya kot. Saya tak pasti. Tapi jangan risau. Saya tak akan saman sama siapa. -sama. Jangan risau. Boleh berkata, serta memfitnah Imam Al-Bukhari tanda soal? Jawapan saya, kenyataan ni, dia bersebut tentang fitnah tapi dia ada sebut kenyataan yang seterusnya. Kita dengar dulu apa yang dikata seterusnya. Boleh kata, saya tak kenal pemuda di bawah ini. Tetapi saya cabar dia jika dia berani dan benar untuk kemukakan kata-kata Imam Bukhari yang menyebutkan hadis ini hadis yang ba'if, hadis ini adalah hadis yang bermasalah. Dia cabar saya lah, maksudnya begitulah. Tidak mengenali saya tidak menjadi apa apa masalah. Saya ni pun tak minta untuk dikenali. Demikian juga uh, tak kenal saya pun tak apa. Saya harap moga Allah Ta'ala kenal saya di hari akhirat nanti atas usaha yang saya lakukan. Itu saja harapan saya. Dan saya bertanggungjawab dengan kenyataan saya sendiri dan saya akan huraikan apa yang saya sebutkan dan apa yang dia cabar saya tadi, saya akan sebutkan sebentar lagi. Stay tuned. Kita tengok dulu apa yang dia kata. Dan pada part ini ada part yang tak ada isu sebenarnya. Dia kata pada sisi kitab Sahih Al-Bukhari, Imam Al-Bukhari sendiri mengakui yang beliau memasukkan dalam kitab beliau hanyalah hadis yang sahih saja. Anda bacalah. Anda bacalah yang tu. So yang tu part itu saya fikir tak ada masalah pun. Cuma dengan part itu dia nak menjadikan hujah seolah-olah dia nak kata bahawa dalam Sahih Bukhari ni memang tak ada langsung hadis yang daif. Imam Bukhari cuma rekodkan dalam Sahih Bukhari ni hanya hadis yang sahih saja. Kenyataan saya yang kata Imam Bukhari kata ada hadis daif dalam tu itu salah. Okey, baik. Pujian para ulama al-sunnah terhadap Sahih Bukhari sebenarnya bukan sikit. Bahkan yang banyak mengkritik Sahih Al-Bukhari ini biasanya adalah daripada golongan Syiah. Tapi bukan semua Syiah. Ada daripada kalangan al Sunnah juga. Bahkan Imam Ad-Darqutni juga di antara orang yang mengkritik Sahih Al-Bukhari. Tapi kritikan itu bukan perbincangan saya sebenarnya. Perbincangan saya adalah pada isu hang nak guna mushaf Al-Quran secara penuh boleh kan? Daripada Fatihah sampai kepada An-Nas tapi uh, semua sekali daripada bismillah dari semua kenyak semua perkataan itu tapi di dalam sahih bukhari ataupun dalam buku-buku yang lain ini adalah buku yang dibuat oleh manusia yang ada kekurangan-kekurangan dia yang kita dengan menggunakan uh, kepandaian ilmu para ulama kita maka mereka membuat kajian membuat semakan untuk manfaat kita menggunakannya jadi pujian ulama tentang al Bukhari ni bukan sikit, sangat banyak. Saya sendiri sentiasa mendahulukan Sahih Al-Bukhari di dalam setiap kajian saya. Dulu saya ceramah sebelum PKP. Saya memang biasa berceramah di masjid, di surau, di TV Al-Hijrah, di TV-TV, di radio pun saya berceramah. Cumanya, lepas PKP kira saya pencenlah, saya tak saya melarang masuk uh, masjid surau dan sebagainya lah. So tak, tak kira berpencen sajalah. Tapi sebelum ceramah, sebelum kita nak buat kajian dan rujukan, saya biasa akan pastikan jika ia rujukan dari yang ia sudah ada dalam rujukan sebuah hari, saya akan dahulukan yang tu dulu. Saya akan jadikan itu sebagai rujukan utama untuk nak memudahkan penulisan saya. Bahkan buku saya berjudul Israq dan juga Mi'raj. Antara ketulinan wahyu dan pemalsuan sejarah buku itu mendahulukan cerita-cerita daripada Sahih Al-Bukhari dan juga Muslim. Buku tu kita masukkan cerita-cerita Sahih Bukhari dan Muslim berkaitan dengan Isra' dan Mi'raj. Tak ada tak ada daripada hadis-hadis yang lain. Demikian juga buku saya pada tahun 2011. Saya tulis sebuah buku Literal Al-Bukhari. Waktu tu saya tengah belajar dekat Mesir. Buku tu diterbitkan di Malaysia. Literal Al-Bukhari. Dia buku yang menceritakan tentang biografi Al-Imam Al-Bukhari secara ringkas. Kemudian di dalam tu kita ambil 50 hadis yang ada dalam Sahih Al-Bukhari yang kita kata sangat dekat dengan orang Melayu di Malaysia. So kita dahulukan Sahih Bukhari dalam hal tu. Bahkan dalam buku tu saya tak bagi apa-apa syarah. Disebabkan saya nak pastikan mereka mendapat makluman itu terus daripada Sahih Al-Bukhari. Jadi bagaimana hari ini anda mahu mengatakan saya seolah-olah mahu memfitnah Al-Imam Al-Bukhari. Mustahil. Mushma'ul Ya'am. Sedangkan, ini imam yang saya sangat kasih, yang saya sangat sayang. Bahkan, saya sangat kecewa apabila di Malaysia ni, di Malaysia kita ini, yang orang Melayu cukup ramai, bahasa kita bahasa Melayu, orang kita dah lama masuk Islam. Tapi, buku Sahih Al-Bukhari dalam bahasa Malaysia, terjemahan bahasa Malaysia, bahasa Melayu Malaysia, belum ada yang ada terjemahan Indonesia. Yang kita tahu ada banyak perkataan-perkataan yang tak sesuai dengan bahasa kita. Yang mungkin difahami dengan cara yang berbeza oleh orang Indonesia dan juga orang Malaysia. Tak ada. Tahun 2019, penghujung tahun 2019, saya kumpulkan tim untuk terjemahkan Sahih Al-Bukhari di dalam bahasa Malaysia. Waktu tu Menteri Agama pun belum lagi jadi Menteri waktu tu. Bila dia jadi Menteri, barulah dikatakan untuk projek pembukuan sahih al-Bukhari. Tapi saya dah mula. hujung tahun 2020 bulan Disember tahun 2020 terjemahan sahih al-Bukhari dalam bahasa Malaysia lengkap sudah siap. Tapi saya semak balik. Saya tengok balik, eh ini ada masalah ni. Terjemahan ni tersilap ni. Ini terjemahan ni tak lengkap ni. Ni kenapa ada asar yang disebutkan dalam dalam Sahih Al-Bukhari, dalam kitab Induk, kitab yang asal, tak ada di dalam kitab terjemahan. Saya tengok satu-satu, saya tengok bahasa Arab, saya tengok matan dia, saya tengok sanat dia. Satu persatu. Akhirnya saya kata, padam semua. Terjemahan ni saya tak mau ia diterbitkan. Saya habiskan masa untuk terjemahkan balik satu persatu. Kasih dan sayang saya kepada Imam Bukhari memuliakan kitab Sahih Al-Bukhari. Bagaimana anda hari ini nak kata saya mahu memfitnah Al-Imam Al-Bukhari? Musma'ul. Tak boleh masuk akal. Jadi sekarang saya nak jawab yang dia cabar saya untuk nak tunjukkan di mana Imam Bukhari sebut. Baik, kita ada kat sini, kita ada Sahih Al-Bukhari, ini Sahih Al-Bukhari, cetakan Maktabah Fayyad yang saya pakai. Yang ni Fathul Bari. Kita ada Fathul Bari ni ada 13 jilid. So, uh, ni Fathul Bari jilid yang ke-2. Ni Fathul Bari. Ini buku yang saya guna untuk terjemah Sahih Al-Bukhari. Ini buku yang saya gunakan sebagai untuk nak memahami apa yang disebutkan oleh Imam Bukhari kut-kut tersilap bila tapi tak adalah setiap tu saya baca dulu baru saya terjemah tak tapi saya semak oh ini macam ada kemusykilan sikit baru saya akan cari Fathul Bari saya akan tengok okey oh terjemahan dia begini maksudnya yang dikendaki dalam hadis tu begini so saya akan terjemahkan saya bimbang terjemahan saya tersilap jom kita rujuk kepada sahih al-Bukhari ada dua tempat hari ni saya nak tunjuk yang Imam Bukhari kata ia ya tak sahih Maksudnya ada tak hadis yang tak sah yang dikatakan oleh Imam Bukhari bahawa tak sah dalam buku ni ada buktinya Anda buka pada kitab Azan Kitab Al Azan pada bab Muksil Imam fi musallahu ba'da salam Hadis 848 Kitab Al Azan dalam bab imam duduk sekejap pada tempat solatnya selepas bagi salam. Disebutkan dalam hadis tu, hadis 848, penomboran oleh Syekh Fuad Abdul Baqi. kalau cari tak jumpa nombor tu, cari penomboran oleh Syekh Fuad Abdul Baqi. Dia kata, وَقَالَ لَنَا آدَمْ حَدَّثَنَا شُعْبَهْ عَنْ أَيُّبْ عَنْ نَافِعْ قَالَ كَانَ Umar, عُمَرْ يُصَلِّي فِي مَكَانِهِ الَّذِي صَلَّ فِيهِ الْفَرِضَهِ وفعله القاسم ويذكر عن ابي هريره رفعه لا يتطوع الامام في مكانه ولم يصح diberitahu kepada kita dikatakan kepada kita oleh adam adam kata diceritakan kami kepada kami syu'bah daripada ayub daripada nafiq katanya dulu Ibn umar dia pernah salat di tempatnya yang tempat yang sama dia salat fardu. Salat sunat dan salat fardu di tempat yang sama. Wa yuzkaru an Abi Hurairah rafa'ahu dan dikatakan daripada disampaikan diambil daripada Abu Hurairah dan dia rafa' maksudnya hadis ni hadis marfu diangkat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dikatakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata la yatatawwa'u li imamu fi makani bagi seorang imam dia tak solat sunat di tempat dia solat fardu nampak hadis ni bercanggah dengan hadis yang Imam Bukhari sebut tadi kemudian walam yasih kemudian disebut ditulis situ walam yasih dia kata walam yasih Walam Yasih ni siapa yang kata? Kita pergi tengok Fathul Bari. Kita tengok Fathul Bari. Maktabah atau Fiqiyah. Cetakan Maktabah atau Fiqiyah. Muka surat 422. Dalam perkataan Walam Yasih. Anda pergi cari. Tengok sendiri. Walam Yasih dia kata. Huwa kalamul Bukhari. Wadhalika lidha'fi isnadihi wa tirabihi. Tafarrada bihi layth Ibn Abi Sulaim wa huwa dhaif. Ia adalah kata-kata Al-Bukhari. Itu disebabkan kedhaifan sanadnya dan mutarib hadis ini. Tafarrud bersendiriannya Laiz bin Abi Sulaim dan sedangkan Laiz bin Abi Sulaim itu adalah seorang perawi yang dhaif. Dan Imam An-Nawawi rahimahullah juga memberi ulasan berkaitan tentang hadis ini dia kata wattafaqu ala dha'fihi wa mimman dha'fahu al-bukhari fi sahihihi dan para ulama bersepakat dengan kedhaifan hadis ini dan termasuk yang mendhaifkannya adalah al-imam al-bukhari di dalam sahihnya di dalam sahihnya itu yang pertama sebenarnya kalau saya bagi yang pertama ni dah cukup dah dah cukup dah dah bukti dah memang ada hadis dalam Sahih Al-Bukhari yang memang hadis tu tak sahih dan Imam Bukhari sendiri kata hadis tu tak sahih. Kemudian, kita masuk hadis yang kedua. Kalau rasa dah cukup dah, tak payah dengar lah. Hadis yang kedua, anda boleh rujuk pada kitab Hibah. Ada pada kitab Hibah. Pada hadis sebelum pada hadis 2609. Bab man uhdiyalahu hadiyatun wa indahu julasa'uhu fahuwa ahakku. Bab sesiapa yang diberikan hadiah kepadanya dalam keadaan ada orang lain dekat situ, maka orang yang diberikan hadiah tu dia lebih berhak untuk mendapat hadiah tu. Disebutkan di dalam buku Sahih Al-Bukhari. Wa yuzkaru an Ibn Abbas anna julasa'ahu shuraka'un dan disebutkan daripada Ibn Abbas bahawa julasa'uhu shuraka'un orang yang duduk sekali dengan dia juga adalah rakan kongsi dia dan disebutkan di situ Imam Bukhari kata walam yasih dan hadis ini tidak sahih hadis ini adalah tidak sahih Imam al uqayli di dalam Fathul Bari dia kata dalam bab ini la yasihhu fil hadzal bab 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam syai'un tidak ada yang sahih hadis yang sahih ber, uh, yang disandarkan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bab ini satu pun wallahu taala alam jadi dengan memberikan ulasan saya bagi dua saja dengan memberikan ulasan ini bukan menunjukkan saya berani dan saya benar semata-mata benar tetapi saya hanya berusaha untuk bertanggungjawab dengan apa yang saya sudah kata. Jika benar saya telah tersilap dalam menyebutkan apa-apa juga kenyataan. Jika kenyataan saya itu bercanggah dengan kebenaran. Dan orang memaklumkan kepada saya, Syahuddin, awak telah menyebutkan kata-kata yang salah. Saya pasti akan menerimanya. 24 jam pada waktu itu juga saya pasti akan tarik kenyataan saya. Kerana pada saya, kebenaran adalah lebih utama daripada nama seorang Syekh Budin yang anda tidak kenal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.